Ami sekarang ni nak pergi kat mana? Pergi kat Tosh. Tosh, playground. Main luar Tosh. Playground Tosh, okey. Assalamualaikum, masih lagi bersama Rumi and the family Alchemist Review Toys. Okey, itu watak utama kita. Yang kat tengah tu, Ami, say hi. Say hi to everyone. Say hi. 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 Okeylah. Sekarang ni kita akan bergerak menuju ke mana? Ke mana? Baby Shark Dudu Playground. Okay. Thank you. Say hi. Hi. Gary. Okay, Rubin dah sampai. Ami pergi mana tadi? Pergi shopping. Beli vitamin. Okay. Okay, Rubin dah sampai. Ami nak pergi mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik Ahmad Hafi, adik Aira, adik Ami dan adik Ibu. Hai semua. Okay, Ami can play. Ami jump. What's that mean? Car. Car. I'm driving. You want to drive? Yeah. I want. You want to sleep? So how do you feel? Oh my god. What's that? Button. Octopus. Okay. Okay, you can try. You don't want. Ami, what happened?
Doctor said, no more monkeys jumping on the bed.